Assalamualaikum semua, bersama Datin Koni dijemput khas di sini. Welcome to Kokoci TV. Hari ini Datin Koni nak gosip-gosip sikit pasal hal rumah tangga jadi bahan lawak. Azhar Sulaiman, Fizz Fairuz minta hormat privacy. Pelakon Azhar Sulaiman dan Datuk Fizz Fairuz tampil bersuara berhubung isu sebuah program realiti hiburan yang menyentuh perihal rumah tangga peserta yang dikatakan melampaui batas. Fizz Fairuz menerusi tangkap layar hantaran Azhar Sulaiman di laman Instagram meminta pasukan produksi supaya menghormati dan berhenti menyentuh isu peribadi seseorang sewaktu sedang mengendalikan sesuatu acara yang diadakan secara terbuka. Kepada pasukan Family Duo, sila elakkan daripada membuat lawak atau memberi komen mengenai rumah tangga Fina Jebat. Awak semua perlu menjaga hati dan perasaan Datin Zalina Zaini, madu Fina Jebat yang juga anak saudara saya, tulis Azhar Sulaiman. Bukan setakat Azhar sahaja bersuara, malah pelakon filem Mat Tudung juga meminta pihak terbabit berhenti daripada menggunakan hal peribadi seseorang dalam sesebuah program realiti. Hantaran itu mendapat perhatian ramai termasuk pengacara program realiti berkenaan iaitu Jana Nik dan menegaskan ia bukanlah salah dirinya bertanya soalan sedemikian. Ujar Jana, dia sendiri tidak tahu perihal rumah tangga peserta Family Duo iaitu Fina Jebat yang terpalit dengan isu pergaduhan bersama madu di sebuah restoran pada Isnin. Salam, tolong padang gambar saya sebab saya tak ada kena-mengena dengan masalah keluarga ini. Maaf kerana tidak sensitif mengenai hal ini kerana saya sendiri tidak tahu dan diberitahu terlebih dahulu, ujar Jana. Malah, rata-rata warganet mempertahankan ia bukanlah salah Jana ni kerana bertanya perihal peribadi Fina Jebat sewaktu di pentas Family Duo memandangkan dia hanya mengikut arahan sahaja. Pun begitu, ada juga netizen mengatakan ia tetap menjadi kesalahan tidak kiralah sesiapa sahaja membangkitkan hal rumah tangga di khalayak ramai memandangkan isu poligami sangatlah sensitif. Apa-apa pun, didoakan semoga semua salah faham ini dapat diselesaikan dan mana-mana pihak produksi peka mengenai sensitiviti peribadi seseorang. Terdahulu, portal melaporkan kedua-dua isteri bekas jurulatih bola sepak Datuk Zainal Abidin Hassan iaitu Datin Zalina Zaini, isteri pertama dan Fina Jebat, isteri kedua bergaduh di sebuah restoran sekitar jam 2 pagi di Shah Alam. Difahamkan punca pergaduhan adalah disebabkan isteri pertama berang disindir oleh madunya dalam satu program rancangan reality television. Malah tidak tahu bahawa wanita berkenaan telah berkahwin dengan suaminya tanpa pengetahuannya. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Main dengan sumpahan mulut aku.